والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم. Sidang jamaah, para hadirin hadirat, muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan yang dirahmati lagi dikasih sekalian. Pertama-tama kalinya marilah terlebih dahulu kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala bentuk limpahan kurnia nikmatnya yang terlalu banyak, tidak terhitung untuk kita mengiranya. Lebih-lebih lagi nikmat iman dan Islam, nikmat kita masih dibekalkan oleh Allah dengan kesehatan tubuh badan yang baik, dapat beramal dan beribadah bagi menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya para hadirin hadirat, muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan yang dirahmati lagi dikasih sekalian, dalam perbincangan kita yang lepas kita telah menyebut tentang ta'arif tauhid, dan kita juga telah memperkatakan tentang kepentingan akidah menjadi asas ataupun dasar dalam kita beramal dan beribadah di dalam Islam. Sebab itu setiap amal ibadah kita hendaklah bertunjangkan kepada tauhid yang benar, yang akan mendorong kita untuk terus meningkatkan amalan kita masing-masing, berusaha untuk memastikan segala bentuk ketaatan kita akan dikira sebagai suatu amal saleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seterusnya, untuk kita menyambung perbincangan kita pada malam ini, kita akan memperkatakan pula tentang kepribadian seseorang manusia yang beriman kepada Allah, mestilah membentuk diri ke arah memperolehi matlamat yang kekal abadi, iaitu dunia dan juga akhirat kita. Kita tidak boleh hanya sekadar menjadikan dunia yang sementara ini sebagai matlamat dalam hidup, kerana hakikatnya akhiratlah tempat kembali setiap dari kalangan kita.
Suatu dunia ini disebut sebagai darul fana, negeri yang akan binasa. Dan akhirat pula disebut sebagai darul baqa, iaitu negeri yang kekal abadi, yang menjadi tempat kembali kepada setiap mereka yang bernyawa, mereka yang hidup di atas muka bumi. Inilah yang dikatakan asas utama untuk membentuk diri seseorang manusia itu menjadi mukmin dan muslim. Untuk kita jadi seorang mukmin dan seorang muslim, mestilah kita tanamkan dalam diri kita matlamat yang jelas. Kita bukan sekadar mencari kesenangan hidup di atas muka bumi yang sementara ini. Kerana setiap kita akan pergi menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu, dengan adanya i'tiqad dan pegangan yang sedemikian, bersesuaian dengan apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, menyeru umat manusia dalam kehidupan ini, termasuklah kehidupan sehari-harian. Kita hendaklah kita jadikan dunia ini sebagai ladang untuk kita bercucuk tanam dan kita memperolehi hasilnya di akhirat yang kekal abadi. Itulah matlamat yang perlu ada dalam diri kita. Maka sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, aminu billah, hendaklah kamu beriman dengan Allah, wa rasulihi, dan dengan rasulnya, wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih, dan kitab yang telah diturunkan ke atas rasulnya, wal kitabil ladzi anzala min qablu, dan begitu juga dengan kitab-kitab yang diturunkan sebelum itu. Wa man yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Maka barang siapa, kata Allah, yang kufur dengannya dan tidak percaya kepada malaikatnya, kitabnya, rasulnya, hari kiamat, maka sesungguhnya mereka itu tergolong di kalangan orang-orang yang sesat dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Ayat ini disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperingatkan kita bahawa kita mestilah mempunyai asas pegangan yang betul, berteraskan kepada rukun-rukun iman yang wajib kita yakini. Beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, beriman kepada para rasul, beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah daripada langit, beriman kepada hari kiamat, dan beriman kepada qada dan qadar, baik buruk datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu, apabila asas itu tertanam dalam diri kita, maka kita hendaklah menyedari hakikat kita hidup di atas muka bumi ini tujuannya adalah untuk beramal dan beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala Maha mengetahui, Dialah yang memberikan kepada kita petunjuk dan hidayah ke arah untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita hendaklah bersyukur di atas nikmat di mana Allah kurniakan kepada kita petunjuk dan hidayah itu. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut berkenaan dengan para sahabat Nabi sentiasa berkata, wa qalu alhamdulillahilladzi hadana lihada
wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Dan mereka itu berkata, segala puji bagi Allah yang telah mengurniakan kepada kami petunjuk dan hidayah, dan tidaklah kami memperoleh petunjuk dan hidayah itu sekiranya tidak diberi oleh Allah. Kalau Allah Ta'ala tak beri petunjuk, kita tidak mampu dengan kekuatan kita, kehebatan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tak mungkin. Sebab tu orang yang paling dekat dengan Nabi, bahkan dia adalah saudara Rasulullah, Abi Talib, walaupun dia mengetahui hakikat Nabi Muhammad membawa kebenaran, agama yang datang daripada langit, dan dia menyaksikannya dengan mata kepalanya sendiri. Bahkan di belakang Nabi ada tanda cop yang kita sebut sebagai cop an-nubuwah, dilihat oleh Abi Talib. Dia mengetahui. Tapi bila mana hampir dengan kematian, Rasulullah datang dan menyuruh bapa saudaranya untuk mengucap 2 kalimah syahadat, menyaksikan bahawa Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah, agar Rasulullah dapat memberi syafaat kepadanya pada hari akhirat yang akan berlaku satu hari nanti. Tapi di sebelah kiri Abi Talib ada orang-orang yang menjadi pemimpin di kalangan orang-orang Quraisy pada ketika itu, berkata, nakkah kamu tinggalkan agama yang telah kita anuti sejak sekian lama? Maka Abi Talib berpaling kanan, berpaling ke kiri. Dia berpaling kepada Rasulullah. Dia berkata, wahai anak saudaraku, aku tahu apa yang kamu bawa ini adalah kebenaran. Dia tahu apa yang dibawa Rasulullah itu betul. Dia membawa agama yang datang daripada langit, telah disaksikan oleh Abi Talib. Tapi kata Abi Talib, walaupun begitu, aku masih tidak bersedia untuk meninggalkan agama yang telah ditinggalkan oleh datuk nenek moyangku sejak dahulu, yang telah sebati dengan jiwaku. Sebab itu ulama mengatakan bahawa Abi Talib mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah, kerana dia tidak diberi oleh Allah dengan petunjuk dan hidayah. Tidak mungkin dia akan dapat menerima petunjuk dan hidayah itu sekiranya tidak diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu apabila Abi Talib mati dalam keadaan tidak beriman, Rasulullah bersedih, memohon supaya Allah meringankan untuk Abi Talib seksaan pada hari akhirat nanti. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW teramat sayang kepada bapa saudaranya. Bahkan dikatakan apabila Rasulullah SAW berdoa supaya ringankan untuk bapa saudaranya seksaan pada hari kiamat, lalu Allah turunkan ayat Al-Quran. Di antaranya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Wahai Muhammad, kamu tidak mampu untuk memberi petunjuk kepada orang yang kamu kasih, orang yang kamu sayang, karena petunjuk itu adalah milikku, kata Allah. Akan kuberikan ia kepada sesiapa yang aku kehendaki. Hak milik Allah secara mutlak. Rasulullah sendiri pun tidak mempunyai kemampuan untuk memberi petunjuk. Sebab itu para nabi dan para rasul hanya diperintahkan oleh Allah untuk menyampaikan
dan kita juga mengikut jejak langkah Rasulullah menyampaikan, maka terpulanglah kepada umat manusia untuk menerima kebenaran, hidayah dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Nabi Muhammad berdoa kepada Allah supaya diringankan untuk Abi Talib akan seksaan pada hari kiamat dikabulkan oleh Allah. Allah beri kepada Nabi Muhammad untuk memastikan hari akhirat esok Abi Talib ni diringankan seksaan. Kenapa? Karena dia sayang kepada Rasulullah. Karena dia sentiasa memberi pertolongan kepada Rasulullah. Sebab itu dikatakan semasa ada hayat Abi Talib, tidak ada siapa yang berani menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kata Nabi SAW, walaupun dia diringankan oleh Allah sedikit seksaan pada hari kiamat, kata Nabi SAW dalam satu riwayat, Nabi berkata, ahwanun nasi adaban man lahu na'lani wa shirakani min narin yughliya minhuma dimaghuhu kama yughli al-mirjal la yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan disebut juga oleh Imam Muslim. Kata Rasulullah SAW, pada hari kiamat nanti akan ada orang yang diringankan oleh Allah azabnya, seksaan kepada manusia, yaitu seseorang yang menerima azab yang paling ringan dengan dipakaikan kepadanya sepasang kasut atau terompah yang kedua-duanya diperbuat daripada api neraka. Pakai terompah je, tak bakar dalam api neraka. Tapi walaupun dia pakai kasut, pakai terompah yang diperbuat daripada api neraka, bukan kata terompah tu daripada api neraka, tali kasut terompah tu diperbuat daripada api neraka. Maka apabila dipakainya kedua-dua belah kasut itu, akan mendidihlah kepada otaknya kerana terlalu panas. Bukan saja isi perutnya mendidih, sampai ke peringkat kepada otaknya juga akan mendidih, sebagaimana mendidihnya air yang berada di dalam periuk, kata Rasulullah. Mirjan mana? Alat yang kita guna untuk rebus air. Jadi kalau kita tengok dalam periuk itu mendidih dengan sebab kepanasan kita rebus air itu, maka begitulah otak manusia akan mendidih apabila pakai kasut yang diperbuat daripada api neraka tadi. Bukan seksaan yang hebat, cuma pakai kasut saja. Tapi kata Rasulullah SAW, sesungguhnya manusia melihat dan berkata, alangkah dahsyatnya seksaan ini. Orang kata ini seksaan yang paling teruk, seksaan yang paling dahsyat, seksaan yang paling menakutkan. Tapi kata Rasulullah SAW, ketahuilah padahal ia sebenarnya adalah suatu bentuk seksaan yang paling ringan. Itu yang paling ringan sekali. Sebab itu kita kena ingat, hari akhirat ni adalah hari pembalasan, di mana orang-orang yang tidak memberi petunjuk dan hidayah daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala, pasti akan tergolong di kalangan orang-orang yang akan diseksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Firman Allah di dalam surah At-Taghabun, Allah berfirman, "Fa'aminu billah wa rasulihi wan naril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir." Maksudnya, berimanlah kamu kepada Allah. Karena bila kita beriman kepada Allah, itulah permulaan kepada di mana petunjuk dan hidayah Allah. Berimanlah kepada Rasulullah, serta kepada cahaya, yakni Al-Quran yang kami turunkan, kata Allah. Kenapa? Karena Al-Quran itu merupakan cahaya, merupakan petunjuk dan hidayah yang datang daripada Allah, yang akan memimpin kita ke arah jalan yang paling lurus. Sebab tu Al-Quran sebut dalam Al-Quran, di antaranya Allah berfirman, "Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Ketahuilah, sesungguhnya ini dia Al-Quran yang memberi petunjuk kepada umat manusia ke arah jalan yang paling lurus. Tidak ada lagi petunjuk yang lebih lurus berbanding dengan Al-Quran. Seorang ulama besar daripada Mesir yang dikenali dengan nama Syekh Shanqiti mengarang kitab Tafsir Al-Bayan, menjelaskan ayat ini merupakan gambaran kepada Al-Quran adalah kitab yang paling sempurna, kitab yang paling benar, kitab yang memberi petunjuk dan pedoman kepada umat manusia di atas muka bumi. Kata Syekh Shanqiti, "Bayanuhu anna man ittaba'a tashri'an ghairat tashri' alladhi ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fattiba'uhu lidzalika at-tashri' kufrun bawa'un mukhrijun 'anil millatil islamiyah." Kata Syekh Shanqiti, keterangan yang dimaksudkan oleh Allah Al-Quran itu sebagai kitab yang paling benar, kitab petunjuk yang paling jelas, memberi maksud kita dilarang daripada mengambil mana-mana peraturan yang dicipta reka oleh manusia selain daripada apa yang dibawa oleh penghulu anak Adam, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sekiranya kita mengikut jalan-jalan yang lain, kita mengikut peraturan dan petunjuk yang lain, kita mengikut undang-undang yang dicipta reka oleh manusia, akan menjadikan kita sedikit demi sedikit terkeluar daripada petunjuk Allah dari masa ke semasa, sampailah kepada satu tahap kita akan jauh daripada petunjuk dan hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi oleh kerana itu, kita mestilah menjadikan Al-Quran ini sebagai pegangan, kerana dia diturunkan oleh Allah dan Allah Maha mengetahui kitab suci Al-Quran itu adalah kitab yang paling benar. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Al-Hadid, di antaranya Allah menyebut, "Aminu billah wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir." Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya. Kita kena percaya, beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan hendaklah kamu belanjakan harta benda itu ke arah jalan kebajikan, sebahagian daripada apa yang kamu miliki. Kita belanjakan
apa yang kita peroleh pada jalan Allah Subhanahu wa taala yang akan menjadikan kamu menguasainya sebagai wakil Allah. Waktu kita duduk atas muka bumi ini, sebenarnya kita ditugaskan oleh Allah untuk melaksanakan perintahnya. Maka seolah-olah kita adalah wakil Allah, seolah-olah kita adalah mustakhlafina, orang yang dilantik untuk menjadi khalifah di atas muka bumi, mengganti urusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang yang beriman di antara kamu serta mereka yang membelanjakan sebahagian daripada hartanya pada jalan Allah, mereka akan tetap memperoleh pahala yang besar yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita hendaklah memastikan sentiasa berada dalam kehendak agama secara keseluruhannya, bukan sahaja dalam bab ibadat, tapi juga dalam bab-bab yang lain, melibatkan cabang-cabang kehidupan kita, termasuklah dalam hal-hal yang berkait rapat dengan di mana urusan kehidupan kita sehari-harian. Sebab tu kata Allah, ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kafah, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu masuk ke dalam agama Islam ini secara menyeluruh. Tak boleh kerja sekadar dalam bab ibadat saja kita berpegang dengan prinsip agama, tapi dalam urusan sehari-harian kita jauh daripada agama. Hal-hal yang berkait rapat dengan pentadbiran, pemerintahan, politik dan seluruh cabang-cabang kehidupan kita, mestilah berada dalam Islam itu secara menyeluruh. Barulah hidup kita ni terpimpin. Tapi kalau sekerak kita ikut, sekerak kita tak ikut, itu yang menyebabkan kita terumbang-ambing, tidak ke kiri dan tidak ke kanan. Kita berada dalam keadaan tidak bermatlamatkan dunia dan akhirat, sedangkan kita ditutup untuk menjadikan dunia dan matlamat kita yang lebih jauh ialah di akhirat yang kekal abadi. Ini yang diajar oleh agama, supaya kita menyedari hakikat hidup kita dipimpin oleh Allah daripada dunia sampai ke alam akhirat. Sebab tu Islam sahaja hakikatnya agama yang ada jawapan yang benar dalam persoalan itu. Agama lain dia tak ada jawapan. Sebab tu kita dah sebut dalam perbincangan kita yang lepas, orang kafir dia tak tahu matlamat kenapa mereka dijadikan oleh Allah. Mereka juga tidak menyedari apakah yang dikatakan hikmat dan rahsia serta falsafah kehidupan kita di atas muka bumi ini. Sama ada kita hidup seperti binatang yang melata, ataupun ada tujuan yang tersendiri Allah Ta'ala jadikan kita di atas muka bumi ini. Kenapa? Karena kita ada kehidupan yang lain selepas daripada kematian. Allah Ta'ala nak nilai semuanya. Allah Ta'ala nak kita hanya berpegang dengan Islam. Maka benarlah firman Allah, innad din indallah al-Islam. Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah itu hanyalah agama Islam. Agama yang boleh memandu kita dunia, diberinya kepada kita pimpinan, akhirat juga dibekalkan kepada kita jawapan untuk kita memahami falsafah kehidupan ini. Maka benarlah firman Allah Subhanahu wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum
ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agamamu. Semua apa yang ada dalam agama kita tu dah lengkap dah. Allah Ta'ala menyediakan untuk kita pegangan yang mantap, pegangan yang lengkap dunia akhirat. Dan kata Allah, aku telah cukupkan bagimu nikmatku. Apa lagi nikmat yang kita tidak miliki, melainkan dalam hidup ni semua nikmat telah kita kecapi. Lebih lagi nikmat iman dan nikmat Islam. Allah Ta'ala beri iman, Allah Ta'ala beri Islam, satu nikmat yang tidak ada pada orang yang bukan Islam. Orang bukan Islam tak ada benda tu. Jadi kita ni ada, kita Allah Ta'ala beri kepada kita nikmat, dan nikmat itu adalah nikmat yang cukup, nikmat yang kekal. Dan kata Allah, aku telah redha agama Islam itu sebagai agama bagi kamu. Jadi tak perlu lagi kita bersusah payah mencari petunjuk yang lain, pedoman yang lain, mencari berbagai bentuk ikutan yang tidak membawa kita kepada kehidupan dunia akhirat. Orang lain yang kita cari itu berasaskan kepada pandangan yang datang daripada dunia barat. Semua itu pada hakikatnya bersifat sementara. Mereka hanya memberi tunjuk ajar kepada kita setakat di dunia ni sahaja. Tapi orang lepas pada kita mati itu, barat tak boleh ajar kita. Mereka tak boleh tunjukkan kepada kita bukti benda yang di sebalik kematian. Islam sahaja agama yang lengkap, yang Allah Ta'ala jadikan ia sebagai pegangan dan pedoman untuk orang-orang yang beriman. Maka akidah itu membentuk diri manusia dunia akhirat, kerana ia tertakluk di bawah akidah itu ialah iman dan Islam. Jadi bila kita sebut dalam Islam ni, dia tidak hanya sekadar kita beramal, tapi dia hendaklah beriman. Dalam erti kata, Islam itu di bawahnya ada iman, di bawahnya ada Islam. Iman itu pula membentuk kita dalam perkara batin. Sebab tu kita lihat iman ni dia melibatkan benda-benda yang berbentuk keyakinan, berbentuk ke akidah dan pegangan, benda dalam hati. Orang lain tak nampak, kita je. Sebab tu bila kita belajar akidah, sebenarnya dia akan menyelidiki kepercayaan kita terhadap keyakinan benda-benda yang bersifat gaib. Itu benda-benda yang berbentuk batin, iaitu mempercayai dan beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, kitabnya, rasulnya, hari kiamat, takdir yang baik dan buruk datangnya daripada Allah. Dan dalam masa yang sama juga, iman itu membentuk diri seseorang untuk menjadi manusia yang mempunyai peribadi. Sebab itu dengan adanya iman, peribadi kita terbentuk menjadi orang yang sentiasa bersabar. Siapa yang membentuk kesabaran itu iman, dan keyakinan itulah mendorong kita untuk menjadi sabar. Dengan iman juga akan membentuk diri menjadi orang yang sentiasa mengasihani dengan sesama manusia. Sebab itu ada dalam diri kita kasih sayang, kasih kepada anak-anak, kasih kepada mak ayah, kasih kepada jiran tetangga, kasih kepada sahabat handai, kasih kepada masyarakat yang ada di sekeliling kita. Itu semua dorongan daripada iman yang ada dalam diri orang-orang yang beriman. Dan begitu juga
seseorang yang beriman tadi akan terdorong untuk sentiasa mengerjakan kebajikan, terdorong untuk buat baik. Apa yang Islam suruh kita, Islam galakkan kita, kita terdorong untuk melakukan perkara baik. Termasuklah memuliakan tetamu. Kalau orang datang, orang jauh-jauh datang, kita muliakan tetamu. Memuliakan anak-anak yatim. Waktu kita anak-anak yatim ni, kalau kita usap rambut anak yatim tu, setiap helai daripada rambut anak yatim tu akan menjadi kebaikan kepada kita yang memuliakan anak-anak yatim. Ini kalau kita lihat ada orang dia tak bersemangat untuk menghormati dan memuliakan anak yatim. Tapi kalau apa lama ni kita lihat ada orang yang memberi tumpuan untuk menolong dan membantu anak-anak yatim, maka itu adalah satu amalan yang sangat terpuji. Termasuklah kita menghubungkan tali silaturahim. Kita berusaha untuk hubungkan tali silaturahim. Itu sebahagian daripada amal ibadah kita. Termasuklah kita tidak menyakiti jiran-jiran yang berdekatan. Ini kita hidup berjiran ni, kita tak boleh menyakiti jiran. Dan berbagai bentuk amalan lagi yang digalakkan oleh agama, iaitu timbul daripada keimanan dan keyakinan yang dibentuk melalui akidah dan kepercayaan yang ada dalam diri kita. Sebab tu kita buat sesuatu ni bukan dengan semangat aja, bukan dengan sebab malu alah dekat orang je, tak. Tapi biarlah datang daripada jiwa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Islam itu pula tadi iman, dan Islam itu pula membentuk zahiriyah seseorang, membentuk zahir. Iman tadi membentuk batin, iaitu mendorong kita untuk mengucap 2 kalimah syahadah, mendirikan sembahyang 5 waktu sehari semalam, berpuasa pada bulan Ramadan, mengeluarkan zakat, mengerjakan haji ke Baitullahil Haram. Oleh kerana itu semua di dalam konteks akidah Islam, iman dan juga Islam itu tidak boleh dipisahkan sama sekali, kerana kedua-duanya masing-masing tertakluk di antara satu dengan yang lain. Sebab kedua-duanya berperanan untuk matlamat hidup kita dunia dan juga akhirat. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala campakkan dalam hati kita keyakinan yang betul, i'tiqad dan kepercayaan yang kuat, agar kita dapat mendorong diri kita beramal dan beribadah, mendekatkan diri kepada Allah sepanjang masa. Dan kalau boleh kita mohon agar kita mati dalam keadaan beriman kepada Allah, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Itulah harapan kita. Dan akan datang ni kita akan sambung pula berkenaan dengan apakah yang dimaksudkan dengan hubungan dengan Allah dan hubungan dengan sesama manusia. InsyaAllah kita akan sambung untuk bincang kita akan datang. Kali ini sekadar wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله